Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, PAS akhirnya putuskan guna lambang PN di Melaka. Berita sepenuhnya, PAS akan menggunakan lambang Perikatan Nasional PN bagi menghadapi pilihan raya negeri PRN Melaka 20 November ini. Presidennya Datuk Seri Abdul Hadi Awang dalam kenyataan di laman sosial Facebook memaklumkan perkara itu diluluskan mesyuarat jawatan kuasa kerja PAS Pusat hari ini. Mesyuarat jawatan kuasa kerja PAS Pusat yang berlangsung pada 1 November di Pejabat Agung PAS Pusat telah meluluskan penggunaan lambang PN dalam pilihan raya negeri Melaka, katanya. Abdul Hadi berkata ketetapan itu telah mengambil kira panduan yang diberikan oleh Majlis Syura Ulama PAS yang bersidang semalam selaras dengan peruntukan fasa 84 perlembagaan PAS Bersatu. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.